Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di channel Emery's Kitchen. Hari ini saya nak kongsikan lagi resepi menggunakan roti, iaitu puding roti tembikai yang lemak manis. Okay, mula-mula sediakan dulu agar-agar. Ini ada 15 gram agar-agar tali. Okay, kita akan masak agar-agar ni bersama dengan air, lebih kurang 4 cawan air. Sementara tunggu agar-agar ni larut, okay, kita akan kisar 4 keping roti. Masukkan 1 cawan susu cair ataupun susu full cream. Okay, kisar bersama juga sebiji telur. Okay, kalau yang sukakan manis, boleh tambahkan susu pekat manis lebih kurang setengah cawan. Tapi saya buat ni yang masih kurang manis. Okay, kita kisar sehingga roti tadi tu betul-betul jadi halus. Okay, ini dia agar-agar tadi dah pun larut sepenuhnya. Bolehlah masukkan setengah cawan gula. Kalau yang sukakan manis, boleh lebihkan gula. Kemudian masukkan roti yang dikisar bersama dengan susu tadi. Okay, kita kacau sehinggalah semua sebati. Boleh juga masukkan 2 sudu besar margarin untuk nak bagi dia lagi lemak. Sambung lagi masak adunan puding ni. Okay, bila dah mendidih bahagian tepi periuk tu, okay, bolehlah matikan api. Bahagikan adunan kepada 3 bahagian. Untuk yang warna hijau ni, okay, kita ambil 1 cawan anggaran dia. Okay, masukkan sedikit pewarna hijau, kacau rata. Kemudian bolehlah tuangkan ke dalam loyang. Okay, sejukkan dulu bawah kipas bagi dia betul-betul set. Okay, bila dah mula mengeras macam ni, bolehlah cucuk-cucuk pakai garfu. Untuk lapisan kedua pula yang bahagian tengah, okay, kita ambil adunan tadi lebih kurang 3/4 cawan. Kemudian perlahan-lahan tuangkan ke atas adunan hijau dan sejukkan lagi. Sambil tunggu bahagian putih tadi tu mengeras, okay, kita siapkan bahagian merah. Masukkan sedikit pewarna merah ataupun sirap rose. Kacau rata. Untuk bahagian biji tembikai, okay, boleh masukkan 1 sudu kecil biji cana hitam ataupun boleh gantikan juga dengan biji selasih. Okay, kita kacau rata. Okay, bahagian putih dah pun mula mengeras, bolehlah cucuk-cucuk pakai garfu supaya lapisan yang kita tuang nanti tu dia tak akan mudah tergelincir bila dipotong nanti. Okay, perlahan-lahan tuangkan adunan merah sehingga habis. Okey, adunan merah dah pun siap dituang semuanya. Kita sejukkan dulu puding ni bawah kipas lebih kurang 1 jam bagi dia betul-betul mengeras. Sisipkan bahagian tepi loyang tu pakai pisau supaya ada ruang udara. Kemudian barulah terbalikkan ke atas pinggan. Potong puding dengan pisau puding supaya dia punya corak tu lagi cantik. Okey, puding dah pun siap dipotong. Saya nak tengok sama ada lapisan tu tergelincir ataupun tidak. Alhamdulillah, dia terletak elok. Okey, ini dia dah siap pun puding roti tadi. Saya nak cuba sikit. Dia punya texture tu memang sangat lembut dan rasa dia pun sangat sedap. Okey, itu saja perkongsian pada kali ini. Jumpa lagi pada video yang akan datang. Jangan lupa like dan subscribe. Thank you. Bye.